like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You. Okay, kawan-kawan. Hari ni saya nak try mancing puyuh . Sebab semalam casting haruan bangau tak dapat ikan. Lepas tu jumpa pot ni macam best je mancing puyuh. Ni belakang saya ni. Okey, kita try lah. Okey, jom redah. Haruan. Kalau Indonesia cakap gabus ya, gabus. Tapi kecil anaknya ni. Kecil je. Kita lepas barilah. Burung apa tu? Besar betul. Macam burung elang. Alah, terbang. Keli. Alhamdulillah, dapat keli . Dapat keli lah ni. Cari puyuh dapat keli. Keli liar ni. Alhamdulillah. Tadi dapat uran ni, dapat keli. Tu dia. Keli liar . Alhamdulillah, dapat keli. Umpan cengkerik. Cari puyuh pakai umpan cacing, tapi wah, cacing tak ada jual pula hari ni. Ni spot dia. Alhamdulillah. Tak ada puyuh tempat ni. Tengok cantik macam main. Puyuh kat kuah air. Hutan ya, sana hutan. Ni kelapa sawit. Bukit atas.
Nampak gayanya ni je lah hasil lah ini. Ah, keli seko. Tuan seko. Tuan ni kecil, keli ni okey lah. Tuan ni ingat nak lepas balik lah nanti. Alamak, ada bunyi anjing. Ada anjing pula. Takutkan 4-5 ekor anjing. Kawan-kawan, nampaknya hasil hari ni tak berapa cantik . Tak berapa menjadilah. Tak tahulah, mungkin waktu umpan kot. Umpan mungkin nak try cacing kot. Nanti kita try cari cacing pula . Saya baru kena sergah dengan anjing tadi . Kat belakang. Kat belakang atas tu. Si bayi dia tak nyerang . Itulah. Kau nyerang tadi naik atas pokok kelapa sawit ni. Okeylah, sampai kat sini je lah. Nanti kita jumpa lagi lah. Jumpa. Cuba try konten-konten lain lah. Tak maaf lah kalau tak terhibur. Okeylah kawan-kawan. Jumpa lagi. Assalamualaikum.